Who's there? Oh, Abish. Why? Microsoft Office. Kau tak ada. Tak guna jadi budak IT. Tahu pun aku pandai lagi dekat kau. Nak apa lagi? FIFA 15. Tak ada hal. Baru keluar malam ni. Aku download je lagi. Belanja kawan minum okey lah. Alright. Okay. Tak ada hal ni. Aku datangkan enter ni untuk kau. Benda-benda je tu tak boleh tengok. Dosa. Okay. Okay, bye-bye. Buat apa tempat macam ni? Banyak sampah ni. Oi! Sorry bro. Kau lambat. Dah pun pasal lambat bro. Kita awak tunggu dulu lama lah. Tempat-tempat sini lah. Kita nak private sikit. Tempat? Barang kau ada barang kau? Lu cerita. Duit lu mana? Duit ada. Barang. Lu tunjuk barang dulu. Okay bro. Sini bro. Buat cerita sama lu. Barang yang minta ada. Titanium Internet Security. Ini untuk lu. Tapi lu ada barang lebih. Lu nak tak? Tunjuk. Kasih tunjuk. Tunjuk. Lu dah ambil web belum? Gua repeat 3 kali bro. Bodoh gak kan bro eh? Ini gua bagi alamat terbalik pula. Betul. Ini gua bagi lu lah. RM3 je. Assalamualaikum kos. Lu dah ada internet? Muat RM3 je? Baik bro. Internet gua tak ada. Tak ada internet. Ini internet, lu bayar 100 sama awak. Awak bagi lu internet sampai mati bro, free. Macam? Kau boleh? Oi! Jual barang pilot eh? Kau tahu benda ni salah? Another assignment? I think I have the software. Here it is. Thank God I have it. Macam mana nak pasang eh? Susah nak cucuk. Software. Install. Tengah buat apa tu ni? Mana buat apa? Buat kerja. Kerja apa? Tengok. Ni install software untuk ni Simon. Software apa? Ni salah ni, kau tahu tak? Mana ada? Kau tahu tak download software? Saya nak buat salah. Okey ni. New software. Mission accomplished. Ready. Atto. We'll be right back.
on the rise and keep rising. You are guilty. Otherwise, you will be under arrest. Software piracy is a crime. No piracy, stop piracy. Go, go, original!